Sebanyak 4.98 juta permohonan iCitra kumpulan wang simpanan pekerja telah diluluskan melibatkan amount pengeluaran berjumlah 20.58 bilion ringgit. Menteri Kewangan, Senator Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, daripada jumlah berkenaan, sebanyak 4.71 bilion ringgit telah dikreditkan kepada ahli, iaitu bersamaan 23% pengeluaran yang diluluskan. Baki amount pengeluaran akan dikreditkan kepada ahli berdasarkan jadual bayaran yang telah ditetapkan bagi pengeluaran iCitra. Dan pembayaran terakhir adalah pada bulan Februari 2022, katanya dalam jawapan bertulis di Dewan Rakyat bertarikh 29 September 2021. Beliau berkata demikian sebagai menjawab Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim yang ingin tahu berkenaan status terkini program iCitra KWSB. Yang dilaksanakan pada bulan Julai 2021, iCitra membolehkan ahli yang berumur di bawah 55 tahun untuk mengeluarkan simpanan sehingga RM5,000 tertakluk kepada baki simpanan dalam akaun 1 dan akaun 2, selain perlu mengekalkan baki minimum sebanyak RM100 dalam akaun 1.